UMNO, nasihat agung tunjukkan institusi raja utamakan rakyat. Sumber daripada Malaysia Kini. Kebijaksanaan yang dipertuan Agung Al-Sultan Abdullah Riatuddin Al-Mustafa Bil Asyah dalam menasihati ahli-ahli politik supaya bersatu untuk meluluskan pelajaran 2021 menunjukkan bahwa institusi raja sentiasa mengutamakan denyut nadi rakyat. Ketua Penerangan UMNO, Syahril Sufian Hamdan, menerusi hantaran di laman Facebook beliau berkata, atas kesederhanaan itu, mesyuarat Majelis Kerja Tertinggi UMNO yang dipengerusikan Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi pada Isnin lepas memutuskan agar semua ahli parlimen UMNO memberikan sokongan kepada kerajaan selaras dengan tita dan nasihat tuanku untuk meredakan suhu politik. Sila tinggalkan komen Anda. Menjunjung titah ke bawah duli yang maha mulia yang dipertuan agung agar ahli-ahli Dewan Rakyat memberi sokongan padu kepada belanjawan 2021 demi kesejahteraan rakyat serta pemulihan ekonomi negara. Semoga ahli politik dan ahli parlimen parti lain turut bersama UMNO dalam hal ini dengan semangat keikhlasan yang sama bagi meletakkan kepentingan rakyat di hadapan terutamanya dalam senario pandemi COVID-19 yang masih menular pantas, katanya. Menerusi hantaran sama, beliau berkata rakyat Malaysia sentiasa mendoakan agar Seri Paduka diberikan kesehatan, kesejahteraan dan kemakmuran yang berpanjangan serta sentiasa diberkati Allah Subhanahu wa taala. Bernam, sekian dulu berita untuk kali ini. Konsiko.